Saya Tun Muhammad Azizam, Presiden Satuan Pegawai-Pegawai Pengawasa PBT Malaysia. Jadi satu usaha baru yang di mana MOU ini akan bawa ke arah dua elemen, iaitu praktikal dan juga akademik. Jadi insyaAllah dengan ada MOU ini, kita harap semua pelaksana-pelaksana di peringkat pengawasa, frontliner, PBT akan ada ilmu yang cukup baik untuk bekerja dan juga boleh menggunakan teknologi dalam ilmu itu dalam melaksanakan segala urusan kerja harian mereka. Sudah pasti kita nak semua penguasa yang telah bekerja dengan kerajaan Malaysia memiliki sekurang-kurangnya diploma dan sehinggalah peringkat tertinggi kedoktoran. Saya harap pihak polis bersama dengan pihak bersama dapat memajukan dan program ini disokong oleh kerajaan Malaysia. Dr. Sivakumar, Chief Executive for Cyber International College. The signing of MOU between Cyberlink International College and KSAMA focuses on few objectives: collaboration between both parties on the academic and curriculum development, leveraging skill, knowledge and expertise to deliver industry-driven programs. Through the signing of the MOU, we believe that both parties can work together to deliver industry-driven programs to our potential graduates.